Morning! Hi, I'm Farhana share tentang lip spa di Mary Kay. Okay, so di Mary Kay terdapat dua produk untuk lip spa, iaitu yang ini kita panggil Lip Shia Sugar Scrub. Okay. Satu lagi, Lip Shia Butter Balm. Alright. Okay, so Farah akan tunjukkan cara untuk pakai dua produk. Okay, so produk pertama ialah Sugar Scrub. Okay, so cara nak pakai dia, senang saja. Okay, okay. Alright, kita masak sedikit. Then, kita just pakai sedikit sahaja pada jari. Okay, sedikit sahaja. Dan kita sampai kepada kita, okay? Okay, lepas kita dah pakai sugar scrub tu, gunakan kapas yang basah. Okay, dan kita just rub je, wipe off dari diri kita, okay? So, boleh tengok, kurang dari diri boleh keluar, okay? So, lepas tu, kita sambung dengan lip balm. Okay, jom kita pakai lip balm. Lip balm pun sama je, pakai sedikit sahaja pada jari. Kita boleh letak just pada lip balm punya pipit. Sugar scrub ni actually adalah untuk kita bersihkan kulit-kulit mati, sel-sel kulit mati yang ada pada pipi kita. Dan kepentingan Lip Shia Butter Balm ni pula adalah untuk kita lembapkan pipi kita. So scrub ni kita hanya pakai 2 ke 3 kali seminggu saja, manakala lip balm kita boleh pakai setiap hari. Okay? So siapa yang ada masalah pipi kering atau pipi sensitif, sangat-sangat penting untuk you all ada dua produk ni sebenarnya. Okay? Okay. So, thanks for watching and hope you like it. Thank you.